Lalu Nissan Urban. Nissan Urban dia punya masalah. Masalahnya render minyak tekan tidak berfungsi. Dia berfungsi dia ke rest minyak. Nissan Urban kita fungsi sedikit masalah dia. Dia masalah dia biasa sensor sus ini. Sensor sus ini rosak, dia akan benda minyak dia akan tidak berfungsi. Jadi kita menekan minyak dia tidak berfungsi. Itulah kita buka, kita fungsi sedikit. Oke. Kita tekan minyak ini, dia tidak fungsi. Minyak dia tidak fungsi dan kita lajak dia tidak fungsi. Ya, masalah dia kita buka ini. Buka ini barang. Dalamnya ada sensor. Kita buka dia. Oke. Okay. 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 Okay